Halo, berjumpa lagi kita. Hai, saya buat live ni sekejap je sebab tadi dah janji nak bagi dengar bunyi guli yang saya cakap tu kan. Bunyi guli berhantu di rumah. Hello, Syafinas. Hai Kak Rana, sihat tak sihat? Okay, siapa dah ready? Cepatlah orang nak tidur lah korang ni. Aduh. Tada. Mana nak dengar guli? Okay. Saya bagi dengar, okay? Tak tahu korang boleh dengar clear ke tak. Sekejap. Sekejap ni. Mana saya punya mic? Kalau iPhone dia punya mic kat mana, bawah eh? Ke belakang? Dia dah paling kuat dah ni. Dengar. Dengar tak? Banyak kan guli ke? Dekat dalam bilik tidur. Pukul 10 pagi je bawa kan? Selalu senja. Kalau senja selalu bunyi dia tak. Tak, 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 tak. Ini lain macamnya bunyi. Dah. Okey dah. Puas hati dengar. Yang satu lagi tu yang bunyi choir menyanyi dekat banglo yang saya duduk dekat PD, kat tepi pantai tu. Itu lagi scary. Tapi saya minta adik saya bunyi tu dia tukar memory card lah apalah. So dekat dalam memory card lama, dia kata. Naik pula bulu roma kan? Seram gila bunyi dia. Cuba dengar ni pula. Ni awal-awal. Awal-awal, masa awal-awal tu dia tak banyak sangat bunyi. Bila saya record lagi, dia lepaskan banyak gila bunyi. Mula-mula bunyi dia just tak, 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 tak. Saya mula macam okey lagi sebab dah biasa kan bunyi tu. So macam nak tidur. Lepas tu datang lagi. Datang. Dia macam masuk dalam mimpi tau. Dia macam masuk mimpi, keluar balik. Masuk mimpi, keluar balik. Lepas tu, tiba-tiba saya dengar bunyi lebih daripada satu. Eh, bertambah pula. Saya dah start dah ni sebab saya nak bagi orang dengar. Sebab kadang-kadang saya cerita orang tak percaya. So, saya ambil phone, saya record. Saya pergi kat situ betul-betul kat tempat saya scan mana tempat yang betul-betul datang bunyi tu. Saya record itu yang bunyi tu. Lepas tu dia boleh lepaskan banyak pula guli weh. Dekat dalam bilik saya, bilik tidur. Dekat mana-mana kat rumah ni, kadang-kadang kat dekat tingkat bawah, kat dinding, dekat dinding dia bunyi. Lepas tu kadang-kadang dekat ceiling dia bunyi. Akak dengar ke orang lain pun dengar? Masalahnya akak seorang je masa tu. So, untuk menceritakan ke orang,
kena ada bukti. Sebab apa selama ni cerita macam orang tak ambil pot kan. Tu yang record. Dah tak takut weh rumah sendiri. Geram. Kadang-kadang saya marah-marah bunyi-bunyi ni. Sebab saya, yelah kita duduk kat rumah kita kan, kita nak selesa. Kita tak nak orang kacau, tak nak benda menyeramkan ke, bising ke, buat-buat bising ke. Saya kata boleh tak main jauh-jauh kalau nak main. Saya tak marah benda tu nak main. Yelah diorang pun ada kehidupan diorang sendiri. Tapi maksudnya kalau nak main, pergi jauh-jauh. Jangan jangan bagi saya dengar. Jangan kacau manusia. Maksudnya jangan kacau orang orang dalam rumah ni. Bunyi apa tu? Bunyi bunyi guli. Saya memang mimpi pun mimpi anjing, mimpi buaya, mimpi apa? Mimpi benda-benda jahat, harimau. Bukan benda-benda jahat, benda-benda yang menakutkan. Binatang-binatang menakutkan. Binatang buas. Ular, mimpi ular, mimpi anjing, kucing. Penat, babe. Tidur pun tak lena. Nyampah tau. Itulah. Oh, rumah awak selalu bunyi time azan maghrib. Rumah saya ni pagi bunyi, tengah hari bunyi, petang bunyi, malam malam jarang. Ha, malam jarang. Dia pernah kacau cinta. Cinta adalah mimpi-mimpi juga. Tu yang saya marah tu. Saya bila dah start kacau orang lain macam saya ni, sebab dah tak tahulah, dah biasa pada dulu kena kacau mimpi apa semua, saya dah macam dah immune kan. Tapi orang lain saya tak boleh lah. Jangan kacau lah. Pernah mimpi katak tak? Kalau katak boleh lah bawa pakar. Oh tak, tak pernah mimpi katak. So itulah sahaja persembahan saya pada malam ini. Terima kasih banyak. Semoga kita berjumpa lagi. Dan jangan lupa tengok filem Dukun. Lately ni live semua senseram kan. Tengok filem Dukun and pastikan sebelum tidur bacalah Al-Fatihah. Lagi satu saya nak bagi tips, kalau korang sakit ke apa, selawat 3 kali. Lepas tu korang baca Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu korang baca Walaili iza as'as wasubhi iza tanafas. Korang tarik, tarik nafas sedalam-dalamnya. Tapi korang bayangkan macam korang menghirup udara yang sangat sihat. Lepas tu korang diamkan kejap, tahan nafas kejap. Lepas tu korang hembus bagaikan korang nak keluarkan segala penyakit-penyakit, benda-benda kotor dalam badan korang. Hembus. Bayangkan. Sambil hembus, sambil bayangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Walaili iza as'as wasubihi iza tanafas. Senang je. So, selamat malam korang. Semoga berjumpa lagi. Okay, semoga kita semua dilindungi. Susah cakap sekarang. Dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alright, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuba dengar ni. Ni awal-awal. Awal-awal, masa awal-awal tu dia tak banyak sangat bunyi. Bila saya record lagi, dia lepaskan banyak gila bunyi. Mula-mula bunyi dia just tak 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 tak. Saya mula macam okey lagi sebab dah biasa kan bunyi tu. So macam nak tidur. Lepas tu datang lagi, datang. Dia macam masuk dalam mimpi tau. Dia macam masuk mimpi, keluar balik, masuk mimpi, keluar balik. Lepas tu tiba-tiba saya dengar bunyi lebih daripada satu. Bertambah pula. Saya dah start dah ni sebab saya nak bagi orang dengar. Sebab kadang-kadang saya cerita orang tak percaya. So saya ambil phone, saya record. Saya pergi kat situ betul-betul.
kat tempat saya saya scan mana tempat yang betul-betul datang bunyi tu. Banyak kan guli ke? Dekat dalam bilik tidur. Pukul 10 pagi bawah. Selalu senja. Kalau senja selalu bunyi dia tak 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 tak. Inilah macamnya bunyi. Okey dah, puas hati dengar. Yang satu lagi tu yang bunyi choir menyanyi dekat banglo yang saya duduk dekat PD, kat tepi pantai tu. Itu lagi scary. Tapi saya minta adik saya bunyi tu, dia tukar memory card lah apalah. So, dekat dalam memory card lama, dia kata. Naik pula bulu roma kan? Seram gila bunyi dia. Mimpi anjing, mimpi buaya, mimpi apa? Mimpi benda-benda jahat, harimau. Bukan benda-benda jahat, benda-benda yang menakutkan. Binatang-binatang menakutkan. Binatang buas. Ular, mimpi anjing, kucing. Penat, babe. Tidur pun tak lena. Nyampah tau. Itulah. Oh, rumah awak selalu bunyi time azan maghrib. Rumah saya ni pagi bunyi, tengah hari bunyi, petang bunyi, malam malam jarang. Ha, malam jarang. Dia pernah kacau cinta. Cinta adalah mimpi-mimpi juga. Tu yang saya marah tu. Saya bila dah start kacau orang lain macam saya ni sebab dah tak tahulah, dah biasa pada dulu kena kacau mimpi apa semua, saya dah macam dah immune kan. Tapi orang lain saya tak boleh lah. Jangan kacau lah. Pernah mimpi katak tak? Kalau katak bolehlah bawa pakar. Oh tak, tak pernah mimpi katak. So itulah sahaja persembahan saya pada malam ini. Terima kasih banyak. Semoga kita berjumpa lagi. Dan jangan lupa tengok filem Dukun. Saya rekod. Itu yang bunyi tu. Lepas tu dia boleh lepaskan banyak pula guli weh. Dekat dalam bilik, bilik saya, bilik tidur. Dekat mana-mana kat rumah ni. Kadang-kadang kat dekat tingkat bawah, kat dinding. Dekat dinding dia bunyi. Lepas tu kadang-kadang dekat ceiling dia bunyi. Akak dengar ke orang lain pun dengar? Masalahnya akak seorang je masa tu. So, untuk menceritakan kat orang, kena ada bukti. Sebab apa selama ni cerita macam orang tak ambil pot kan. Tu yang record. Dah tak takut weh rumah sendiri. Geram. Kadang-kadang saya marah-marah bunyi-bunyi ni. Sebab saya, yelah kita duduk kat rumah kita kan. Kita nak selesa. Kita tak nak orang kacau. Tak nak benda menyeramkan ke, bising ke, buat-buat bising ke. Saya kata boleh tak main jauh-jauh kalau nak main. Saya tak marah benda tu nak main. Yelah, diorang pun ada kehidupan diorang sendiri. Tapi maksudnya kalau nak main, pergi je jauh. Jangan jangan bagi saya dengar. Jangan kacau manusia. Maksudnya jangan kacau orang orang dalam rumah ni. Bunyi apa tu? Bunyi bunyi guli. Saya memang mimpi pun mimpi. Hello, berjumpa lagi kita. Hai, saya buat live ni sekejap je sebab tadi dah janji nak bagi dengar bunyi guli yang saya cakap tu kan.
bunyi guli berhantu di rumah. Hello, Syafinas. Hai Kak Rana, sihat tak sihat? Okay, siapa dah ready? Cepat lorang nak tidur lah korang ni. Aduh, woy. Tada. Mana nak dengar guli? Okay. Saya bagi dengar, okay? Tak tahu korang boleh dengar clear ke tak. Sekejap. Sekejap ni. Mana saya punya mic? Kalau iPhone dia punya mic kat mana? Bawah eh? Ke belakang? Ni dah paling kuat dah ni. Ya. Dengar tak?